بسم الله الرحمن الرحيم <applause> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد <applause> اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا رَبِّ اشرح لِيَ صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَحْلُلْ عُقْدَةً مِنْ لِسَانِي يَفْقَهُ قَوَلِي رَبَّنَا لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ إخواني وأخواتي في الله عزاني الله وإياكم إن شاء الله تعالى pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita yaitu mengerti Al-Quran secara harfiah Silakan buka muka surat yang ke tiga uh, belas ya. Muka surat tiga belas. Buku kalimah asas ya. Kalimah asas. Enam. Hmm. <coughs> Baik. Pada kali ini kita akan mempelajari tentang apa ni kalimah-kalimah atau sendi kata yang sering diulangi dalam Al-Quran. Bahkan kalimat ini banyak kali diulang dalam Al-Quran. Maka dari itu, kita cukup hanya mempelajari satu kali sahaja iaitu menghafalkan apa makna dia kemudian kita mempraktikkan dalam Al-Quran. Ya. <tuh> Yang pertama uh, pada kali ini iaitu huruf kaf. Ya, huruf kaf. Ka. Ha, boleh kita perhatikan tu. A ka di sini makna dia adalah seperti. Ya, makna dia adalah seperti. Ka ni yang bermakna seperti ni. Ya, ini disebut huruf jar. Disebut huruf jar. Ya. Ha? Apabila kata isim dimasuki oleh huruf jarkaf, ya, huruf jarkaf ni, maka kata tersebut bermakna seperti, ya. maka kata tersebut bermakna seperti atau uh, seperti, boleh di, boleh diterjemahkan seperti ataupun lagi uh, apa ya serupa, uh, serupa seperti ataupun serupa itu satu huruf saja. Ya, jadi ini disebut huruf jar. Biasanya macam mana cara kita mengetahui akal yang bermakna seperti ini apabila huruf kaf tersebut masuk kepada kalimat isim. Dan baris akhir dari kalimat isim tersebut baris dia adalah kasrah. Ah, maka kaf tersebut, huruf kaf itu bermakna seperti ya, ataupun uh, bukan seakan seperti eh ya, ataupun ya seperti baik kita contohnya di sini dalam surah ali imran ayat yang ke-59 surah yang ketiga a'udzubillahi <Sessizia> minasyaitonirrajim inmasal isa indallahi kamasali adam khalaqahu min turabin tsumma qala lahu kun fayakun nah inmasal isa inmasal sesungguhnya ini di sini adalah huruf huruf taukid. Ya, huruf taukid yang bermakna sesungguhnya atau bermakna bahwasanya. Cuma dalam kalimat ini lebih pantas diterjemahkan sesungguhnya. Sesungguhnya masalah Isa. Misal. Masalah ini makna dia adalah misal. Atau perumpamaan. Misal kita boleh terjemahkan perumpamaan. Ataupun perbandingan. Perbandingan, perumpamaan ataupun perbandingan ataupun kita boleh eh, menggunakan perkataan misal. Ha, misal, di perkataan misal dalam bahasa Melayu itu diselab daripada eh, bahasa Arab. Misal, kalau di kalau dalam bahasa Indonesia itu adalah eh, misal, sama misal ya misal. Ha. Jadi apabila kita terjumpa dengan perkataan masalah itu makna dia perumpamaan. Ini boleh kita ingatlah. ataupun misal ataupun contoh. boleh kita maknakan contoh atau perbandingan atau perumpamaan. Inna masalah Isa sesungguhnya perumpamaan atau perbandingan Nabi Isa. Ya, Isa ini merupakan nama Nabi. Indallahi di sisi Allah. Indallahi di sisi Allah. Inda ini makna dia di sisi ataupun di samping ataupun di dekat. Nah, jadi makna dia beragam lah. Boleh dia kalau indallahi mana dia di sisi Allah. Di sisi Allah. Kalau indani dia dimudahkan dengan perkataan manusia seperti contoh inda Ahmad ataupun inda Muhammad itu maknanya di samping Muhammad ataupun di dekat Muhammad. Ya, ataupun dia bermakna memiliki. Hadza daftaru inda Zaid Buku ini milik Zaid. Nah, bergantung kepada keadaan kalimatnya. Inna masal Isa inda Allahi kamasali Adam. Ha. Kita terjumpa dengan kalimat yang kita pelajari sekarang iaitu huruf kaf, huruf jar. Kamasali Adam. Iaitu seperti kejadian. Kamasali Adam seperti kejadian Nabi Adam. Ya. Jadi kadis di sini ni makna dia adalah seperti atau layaknya. Kamasali Adam seperti perumpamaan Nabi Adam alaihi salam. Baik. Jadi kalau kita ditanya. akal yang terdapat dalam kamasali ini makna dia apa? Maknadi dia adalah seperti. Ini disebut huruf jar. Kenapa disebut huruf jar? Kerana kata isimnya huruf akhir dia adalah baris kasrah. Ha. Nah, ha, ini ciri-cirinya. Kalau kita ingin mengetahui bahwasanya kap itu adalah huruf jar yang bermakna seperti. Banyak contoh lain. Kalau kita buat seperti Muhammadun. Nah, kalau dalam ilmu nahu kita buat contoh Muhammadun kal badri. Muhammadun kal badri. Muhammad seperti rembulan. seperti rembulan purnama. Muhammadun kal badri. Ataupun kita boleh buat contoh lain. Uh, anta. Kal-ustaz. Contohlah. Ha. Anta kal-ustaz. Kamu seperti ustaz. Jadi di sini makna dia adalah seperti. Baik. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini. Inna masalah Isa indallahi kamasali Adam. Baik, antara Nabi Isa alaihi salam dengan Nabi Adam yaitu mempunyai persamaan. Ya, mempunyai persamaan. Kedua nabi ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa bapa. Nabi Isa diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa bapa. Kemudian Nabi Adam begitu juga. Jadi kejadian Nabi Isa alaihi salam dengan Nabi Adam itu sama. Perbandingannya sama. Maksudnya apa? Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabi Isa tanpa ayah, menciptakan Nabi Adam tanpa ayah. Nah, ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan kedua insan ini, Allah hanya mengatakan kun fayakun. Nah, tengok ni. Khalaqahu dia telah mencipt takannya menciptakan Nabi Isa apa menciptakan Nabi Adam min turabin dari debu sum min turabin dari tanah ataupun debu cuma di sini tanah ya tanah summa qala lalu dia berkata siapa yang berkata di sini Allah Subhanahu wa taala lahu kepada Nabi Adam kun jadilah kamu manusia fayakunu maka dia jadi manusia sama dengan Nabi Isa alaihi salam ketika ditiupkan ruh ke janin uh, ibunda Maryam maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan kun fayakun jadilah kamu manusia maka dia langsung jadi manusia walaupun dia tanpa ayah ini ini yang dimaksud inna masala isa indallahi kama sali adam kemudian lagi maksud yang kedua inna masala isa indallahi kama sali adam sebagaimana kaum bani israel ini mau apa ni mengatakan bahawa Isa itu adalah Tuhan. Adalah Tuhan. Ya, adalah Tuhan. Karena kenapa? Karena Isa itu diciptakan tanpa ayah. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala membantah perkataan mereka. Kenapa mereka itu menganggap Nabi Isa alaihi salam sebagai Tuhan yang disebabkan Isa itu diciptakan tanpa ayah? Padahal Nabi Adam alaihi salam lebih dahsyat lagi daripada Isa yaitu diciptakan tanpa ayah dan ibu. Bermakna Isa itu adalah sebagai manusia biasa bukanlah Tuhan. Inna Isa indallahi kama Adam. Sesungguhnya perbandingan Nabi Isa alaihi salam di sisi Allah sama saja dengan Nabi Adam. Keduanya sama-sama manusia, bukan Tuhan. Bukan Tuhan. Walaupun Nabi Isa itu diciptakan tanpa ayah dan lebih dahsyat lagi Nabi Adam alaihi salam diciptakan tanpa ayah tanpa ibu. Khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun keduanya dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya mengatakan kun. Ah. Ha. Inilah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan untuk menjadikan manusia Adam dan Isa hanya mengatakan kun beza dengan kita. Kita ni melalui proses yaitu percampuran Sperma lelaki lelaki dan wanita kemudian menjadi janin, menjadi sekumpal uh, daging kemudian di apa ni Kemudian diisi tulang dan apa? Dan menjadi seperti kita, menjadi baby kemudian menjadi orang dewasa, menjadi orang tua seperti kita. Itu melalui berapa proses? Tetapi keduanya Isa dan Adam dia langsung jadi. Okay, ini kaya k yang bermakna seperti, yaitu huruf j. Baik, sampai di sini ada soalan tak? Huruf k, huruf kaf. <clears throat> kalau tak ada soalan kita sambung Yang kedua sekarang laula Laula makna dia adalah Kenapa tidak Kenapa tidak Ataupun makna dia Kalau tidak kerana ha, Makna dia Jadi laula ni dia maknanya dua Cuman makna yang lebih sering kita jumpai laula ni Makna dia adalah Kalau tidak kerana ini makna yang kita sering jumpai. Kalau tidak kerana, laula. Sebab lau makna itu sendiri adalah kalau ataupun jika, la tidak. Jadi kalau disambung, laula. Kalau tidak ataupun jika tidak kerana, jika tidak kerana, laula ataupun kenapa tidak, laula. Nah, contohnya dalam surah Al-An'am ayat yang ke delapan, Allah Subhanahu wa Taala berfirman wa qalu lawla unzila alaihim malak walau anzalna malakan la qudi al-amr dan mereka berkata qalu di sini merupakan fiil madhi ya fiil Mufrad dia adalah qala ya kemudian apabila dibentuk kepada jamak hanya ditambahkan waw jamak menjadi qalu. Qala dia berkata, qalu mereka berkata. Wa qalu dan mereka berkata, laula. Kenapa tidak? Laula, kenapa tidak? Unzila alaihi malak diturunkan kepada Muhammad seorang malaikat. Ya. Laula, kenapa tidak Unzila diturunkan. Kalau anzalah menurunkan. Kalau unzila diturunkan. Alaihi kepada dia. Ha, alaihi kepada dia. Dia yang dimaksud siapa di sini? Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malakun artinya malaikat. Malakun artinya malaikat. Kalau mulkun kerajaan. Kalau malakun malaikat. Kalau Malik itu adalah raja, Malikun, Malakun, Mulkun. Ada tiga perkataan yang agak sama sini. Mulkun kerajaan ataupun kekuasaan. Kalau Malakun malaikat. Kalau Malikun itu adalah raja. Nah, jadi mereka ni orang-orang kafir berkata, ya, bertanya kepada baginda Nabi sallallahu ya, alaihi wasallam. Mereka berkata, Laula unzil alihi malak. Kalau Muhammad itu betul-betul Nabi, kenapa tidak diturunkan kepadanya malaikat? Supaya kami percaya. Supaya kami dapat melihat malaikat itu bentuknya seperti apa. Sehingga kita betul-betul percaya kepada baginda Nabi SAW. Kata orang kafir Quraisy. Kata orang, orang kafir. Laula, kenapa tidak? Hmm. Unzila diturunkan alih kepadanya malakun malaikat. Ha, lalu apa jawaban Allah? Walau anzalna malakan laqudi al-amr. Walau anzalna dan kalau kami turunkan. kami yang maksud di sini siapa? Allah Subhanahu wa taala. Anzala dia telah menurunkan. Anzala. Kalau perkataan anzala dipertemukan dengan na damir mutakallim al-ghair anzalna kami turunkan malakan malaikat kepada mereka laqudiyal amru tentulah selesai urusan itu laqudiyal amru tentulah selesai urusan itu maksudnya apa kalau kami turunkan malaikat kepada mereka dan dan mereka masih tidak mau percaya terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabinya dan Islam sebagai agamanya maka kami langsung hancurkan mereka settle masalah jadi perkaranya selesai. Mereka langsung dihancurkan. Itu maksud dia. Dalam ayat yang ke-8 surah Al-An'anim. وَقَالُوا لَوْ لَا alaihi عَلَيْهِ مَلَقٍ Walau anzalna malaikat laku al amr. Jadi laula di sini makna dia adalah kenapa tidak? Ini yang bermakna kenapa tidak? Ini yang bermakna kenapa tidak? Dia bermakna istifham. Kenapa tidak? Kalau laula unzina alaihi malak. Sekarangnya bermakna kalau tidak kerana, kalau tidak kerana dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-43. tiga, "وَقَالَ عُنُدُ بِاللَّهِ مَنْ rajim hmm. الْرَّجِيمِ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَادٍ وَمَا كُنَّا لِنَحْتَدِ لَوْلَا أَنْهَدَنَ اللَّهُ" ayat ini menjelaskan ataupun menceritakan, menceritakan tentang kisah, ya kisah penghuni syurga. Bagaimanakah keadaan mereka nanti ya setelah sampai di pintu syurga surga apa yang mereka baca nanti ha ayat inilah waqalu dan mereka berkata waqalu ha, ni sama penjelasan dia dengan perkataan waqalu yang di atas tadi waqalu dan mereka berkata ataupun telah berkata alhamdu segala puji lillahi bagi Allah alladhi hadana yang telah menunjuki kami Alladini adalah isim mausul. Hada merupakan fi'il madhi yang bermakna menunjuki na kami. Hada dia telah menunjuki na kepada kami li hada kepada syurga ini. Li hada kepada syurga ini. Wa ma kunna linahtadi dan kami sekali-kali tidak akan mendapat petunjuk. Ma kunna ni makna dia adalah negatif. Ma kunna ma di sini adalah ma nafi ma yang bermakna tidak wa ma kunna dan sekali-kali dan sekali-kali kami tidak tidak apa linah tadi mendapat petunjuk linah tadiya mendapat petunjuk laula ah ha, ni laula kalau tidak kerana ha, laula di sini makna dia adalah kalau tidak kerana laula kalau tidak kerana kalau tidak kerana apa anhadanallahu Allah memberi petunjuk kepada kami. Ya, Allah memberi petunjuk, Allah memberi kami petunjuk ataupun Allah memberi petunjuk kepada kami. Jadi laula di sini makna dia adalah kalau tidak kerana. Ha? kalau tidak, kalau tidak kerana. Laula anhadanallahu. Baik. Jadi di sini laula ni makna dia adalah kalau tidak tidak karena. Jadi perlu diingat di sini laula itu ada dua makna kenapa tidak ataupun kalau tidak karena. Baik, jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ayat yang ke-43 surah Al-A'raf ni bahwasanya ketika orang-orang nanti orang-orang yang beriman dimasukkan ke dalam syurga mereka sangat bergembira ya mereka sangat bergembira mereka itu dinanti oleh oleh penghuni apa oleh istri-istri mereka yang telah mendahului mereka dan ketika mereka memasuki pintu syurga mereka langsung memuji Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan alhamdulillahilladzi hadana wa li wama kunna linahtadi laula an hadanallahu mereka memuji kepada Allah Subhanahu wa taala karena ketika mereka di dunia diberikan petunjuk untuk mengerjakan amal soleh. sehingga mereka itu dimasukkan ke dalam syurga ini kata mereka alhamdulillahilladzi hadana Maksudnya adalah segala puji bagi Allah yang telah memberi kami petunjuk dahulu di dunia untuk melakukan kebaikan, untuk taat, untuk mengerjakan syariat Allah Subhanahu wa taala. Lihada kepada sehingga kami dimasukkan ke dalam syurga ini. Wa ma kunna linahtadi. Dan kami tidak akan mendapatkan petunjuk laula an hadanallah laula jika tidak Allah Subhanahu wa taala memberi petunjuk kepada kami. Maksudnya mereka tidak akan beriman kepada Allah, mereka tidak akan mengerjakan amal saleh, mereka tidak akan taat kepada Allah kepada rasulnya jika mereka tidak diberikan petunjuk ataupun hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dua dua kata apa ni dua kata huruf yang sudah kita pelajari yang pertama kah tadi yaitu huruf jar yang bermakna seperti Biasanya huruf kap ini masuk ke dalam kalimat isim sahaja. Tidak masuk kepada kalimat fi'il. Untuk kan ni. Ha. Untuk laula. Laula dia makna dia lah kenapa tidak. Kenapa? Kenapa tidak. Ataupun artinya kalau tidak kerana. Dan biasanya laula di sini masuk keda, kepada kata fi'il. Ha. Masuk kepada kata fi'il. Kata kerja. Ha. Kepada kata fi'il ataupun kata kerja. Naam. Okey. Sekarang kita pindah kepada yang ketiga iaitu ya nah, ayyuha. Jadi ada huruf k, ada laula, kemudian yang ketiga ya ayyuha. Lepas ni kita praktik nanti ya dalam al-Quran. Ya nah, ayyuha. Ha ada dua, ada ya, ada ya ayyuha. Ya ni disebut huruf nida. Huruf nida. Apa nida itu menyeru ataupun memanggil. Hah? Disebut nidaun. Jadi nidaun ini makna dia adalah menyeru ataupun memanggil. Dalam bahasa Arab, apabila kita ingin menyeru kepada seseorang ataupun orang ramai, maka kita menggunakan huruf ya. Perkataan Ia jadi Ia ni makna dia adalah wahai Ia wahai ataupun Ia dalam bahasa Melayu Ia boleh. Nah kemudian Ia ayuh Ia ayuhha ni wahai sama keduanya ni Ia dengan Ia ayuhha ya jadi Ia ni Ia ayuhha Ia di sini disebut huruf nida ya nya ni huruf nida sedangkan ayuh ayuh ni Disebut munada. Yang diseru. Ayu ni asal dia maknanya adalah mana-mana. Mana-mana atau siapa-siapa. Ya ayuhah wahai mana-mana. Ataupun wahai orang-orang. Ya ayuhah ladina wahai orang-orang. alladina yang. Ha, itu maksud dia. Jadi keduanya di sini. Ya antara ya dengan ya ayuhah. Ini disebut sebagai nida'un ya yaitu untuk huruf yang digunakan untuk menyeru. Arti keduanya adalah ya ataupun wahai. Ha, contoh dia dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-55. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jazra. Ha. <tuh> Wa idz qultum Wa dan ingatlah id kultum ketika kamu berkata kultum yang dimaksud di sini adalah orang ramai iaitu Bani Israel. Wa id kultum ke kamu berkata kamu orang ramai Bani Israel. apa perkataan mereka iaitu mereka berkata kepada Nabi Musa menggunakan uh, nida iaitu huruf ya ia. ya Musa wahai Musa ah ha, tengok ni perkataan ya di sini ah ha. Ya Musa, ya di sini adalah makna dia adalah wahai. Ini disebut huruf nida. Menyeru. Ya Musa, wahai Musa. Ya Isa, wahai Isa. Ya Muhammad, wahai Muhammad. Dan sebagainya. Dan ia-ia yang lain. Ya Musa, wahai Musa. Ini senang je. Biasanya untuk apa ini, menentukan ataupun mengetahui bahawa dia adalah iya huruf nida untuk menyeru ataupun memanggil biasanya dia iya setelah iya tersebut ada kalimah isim sebab iya ni biasanya selalu bersamaan dengan isim ya Musa ya Risa nah, dia tidak masuk kepada kata kerja kepada kata fiil ya ya Musa wahai Musa lan nu'mina lan kami tidak akan. Lan di sini merupakan huruf nasab dan huruf uh, nafi yang bermakna tidak akan. Lan tidak akan. Nu'mina kami beriman laka kepada kamu. Lan nu'mina laka kami tidak akan beriman kepada kamu hatta nara sehingga kami boleh melihat ya sehingga kami boleh melihat ataupun sehingga kami melihat Allah Allah jaharatan dengan terang terangan. Ini kedegilan kaum Nabi Musa alaihi salam. Itu bani Israel. Walaupun mereka diberikan pelbagai nikmat daripada Allah Subhanahu wa Taala, Tetap mereka itu tidak percaya kepada Allah sebagai uh, Tuhan mereka dan tidak mempercayai Nabi Musa alaihi salam sebagai na mana Nabi mereka. Kecuali kata mereka. Kecuali kata mereka kalau mereka itu diperlihatkan Allah Subhanahu wa taala secara terang-terangan. Jadi kaum Bani Israel ini mereka mau beriman kepada Nabi Musa alaihi salam dan risalah yang dibawa olehnya jika mereka itu dapat melihat Allah secara terang-terangan yaitu dengan mata kepala. ini sungguh apa nih? Apa nih? <tuh> sungguh keingkaran mereka yang sangat luar biasa. Ah. Ha. Ini yang ya ya. Jadi ya Musa. Banyak dalam Al-Quran perkataan ya ni. Ya ya Yahya. Kemudian hmm, apa lagi? Apa dalam Al-Quran yang banyak huruf ya? Lah? Ada tak yang ingat dalam Al-Quran huruf ya ni? Bukan ya ayuha. Ya dulu. Ada tak? Ya. Yeah. ya? ada. Tak ada yang dapat. Hmm. Cuba kita tengok eh dalam surah apa eh? Ah, kita cari nanti lah. Kita sambung dulu. Jadi ya yeah, ya. Yeah. Yeah. Yang kedua yeah. Ayuhah Alladhi boleh tak? Ya ayuh. Alladhi. Ya ayuh alladhi na'a manus biru wa sabiru wa rabitu. Wa okay. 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 Ya. Okay. Yang itu ya ayuh berarti nanti ya Ya ayuh Ya ayuh alladhi na'a manus biru wa sabiru wa rabitu. Okay. Ya betul itu. Ya ayuh <coughs> Baik. Apa kita cari nanti ya. Kita cari nanti. Kemudian yang kedua. Yaitu ya ayuh nas. Contoh dia. Ya ayuh nas. Ittaqu rabbakum. Dalam surah Al-Hajj ayat yang yang pertama ya ayyuhannasu taku rabbakum ya ayyuhan nas wahai manusia itaku takutlah kalian takutlah kamu rabbakum kepada Tuhanmu itaku takutlah ataupun bertakwalah ya ataupun bertakwalah ya kamu rabbakum kepada Tuhanmu baik di sini ya ayyuh Biasanya perkataan ya ayyuhani dia masuk kepada kata isim. Masuk kepada isim. Memang malah masuk kepada isim. Tetapi isim tersebut biasanya isim jamak. Ya ayyuhan nas wahai manusia ataupun ya ayyuhal insan, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina kafaru, ya ahlal kitab. Ah, ha. kalau ya ahlal kitab itu adalah ya bukan ya ayyuha. Ya ayyuhal ladina utul kitab. Ah, ha. ada dalam Al-Quran seperti itu. Jadi ia ya ayuha ni makna dia adalah wahai. Ya, wahai. Hai, insya-Allah dah faham ni. Banyak apa apa uh, kita dah ada apa ni. Dah insya-Allah dah kita dah tahu dah antara ia dengan ya ayuha ni. Okey, sekarang yang keempat amma adapun. Amma ni makna dia adapun. Ini juga biasanya masuk kepada kalimah isim ya kepada kata benda kata nama makna dia adapun ha, kita tengok ni dalam surah uh, an-naziat ayat yang ke-40 sehingga 41 a'udzu billahi rajim wa amma man khafa maqama rabbih wa nahana nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa ha, wa amma dan adapun wa amma man dan adapun siapa khafa yang takut maka marobihi kepada kebesaran tuhannya wanahan nafsah dan menahan dirinya anil hawa dari keinginan hawa nafsunya fa innal jannata maka sesungguhnya syurga hiyal ma'wa adalah tempat tinggalnya ha kita kita tengok ni wa amma. Setelah wa amma di sini langsung disebutkan man. Wa amma man. Dan ada pun siapa. Ha. Ataupun ada pun orang. Boleh kita terjemahkan seperti itu. Wa amma man ada pun siapa. Ataupun ada pun orang. Orang yang macam mana. Khofa yang takut. Makna khofa ni adalah takut. Dia merupakan fi'il madi fiil mudhari dia adalah ya khafu khafa dia telah takut ya khafu dia sedang takut ataupun akan takut apa yang dia takuti maqam rabbihi kebesaran tuhannya maqam di sini makna dia adalah kebesaran asal makna dia adalah kedudukan maqam rabbihi kedudukan tuhannya Kemudian Rabb ini dimudahkan kepada isim dhamir ha. Ini dia merujuk kepada man. Ha. Nah, maka marabbihi kepada kebesaran Tuhannya. Wa naha dan menahan dirinya. An-nafsah ini makna dia adalah diri. An-nafsah. Ataupun bermakna seseorang. Man Nafsu ini bermakna seseorang. Ataupun diri. Ataupun seorang diri. Anil An hawa daripada keinginan hawa nafsunya. Oke, okay. jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Maksudnya sesiapa yang takut kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala, kepada keagungan Allah Subhanahu wa taala, kepada azabnya, kepada ancamannya, kepada kekuasaannya, kemudian dia menahan dirinya, menahan dari segala perbuatan maksiat, daripada keinginan hawa nafsu, dari berbuat dosa, daripada durhaka dan sebagainya. Fa innal jannata hiyal ma'wa. Maka sebagai balasan bagi dia karena dia telah takut kepada Allah, takut kepada azabnya, dia menahan hawa nafsunya sebagai balasannya adalah surga. Di mana surga ini adalah merupakan tempat tinggalnya selama-lamanya. Okey, coba perhatikan. Fa innal jannata ni. Kita telah mempelajari tentang innah yang bermakna sesungguhnya. Fa innal jannata maka innal jannata sesungguhnya surga. Hia. surga itu jadi isim damir hiya di sini merujuk kepada jannah. Hiya, syurga itu al-ma'wa tempat tinggalnya. Jadi mana al-ma'wa ni al -ma ini adalah tempat tinggalnya. Baik. InsyaAllah sebelum kita praktek dalam Al-Quran mungkin ada soalan yang berkaitan dengan dengan yang kita pelajari tadi. Okey, saya simpulkan di sini ya. Saya berkesimpulan di sini. Jadi di sini merupakan beberapa uh, perkataan ya, ataupun kata huruf yang kita pelajari ya. Dimana uh, di mana kata huruf ini sering disebutkan berulang-ulang berkali-kali dalam Al-Qur'an. Yang pertama ka yang bermakna seperti ini disebut huruf jar. Ini disebut juga sebagai kata huruf sama dengan kali di atas tadi. Cuman laula di sini adalah Uh, apa masuk kepada kata kerja kata fiil laula makna dia kenapa tidak ataupun kalau tidak kerana ya. Yeah. kemudian yang ketiga adalah ya ayyuha ya dan ya ayyuha ya dan ya ayyuha makna dia adalah wahai atau hey nah, kalau hey ataupun ya nah kedua ni disebut huruf nida iaitu huruf untuk menyeru Kemudian dan ya dan ya ayuha ni dia masuk kepada kalimat isim sahaja. Jadi setiap kalimat yang dimasuki ataupun diawali oleh huruf ya dan ya ayuha itu adalah kata isim. Bukan kata fi'il. Okay, kemudian yang keempat adalah amma. Amma makna dia ada pun. Amma makna dia adalah ada pun. Dan biasanya amma ini juga masuk kepada kalimah isim. Nah, silakan. Mungkin ada soalan. Ataupun kita silakan kalau nak buat contoh dari yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang keempat. Coba yang pertama ni. Huruf K yang bermakna seperti. Ada tak dalam Al-Quran? Pasti ada. Okay. Ada yang jumpa tak dengan huruf kaf yang bermakna seperti? Tak ada eh. Laula. Laula. Mana-mana huruf lah. Kaf -la, ke, laula ke, ya dan ya hal ke. Ataupun amma. Silakan. Kalau jumpa dengan huruf-huruf ini. Hmm. Okey, tak apa. Kalau tak ada, cuba kita uh, praktek saja dalam surah dalam surah apa ya? Dalam surah Yasin ya. Kalau kita praktek dalam surah Yasin ni kita senang lah. Sebab surah ini kita biasa kenal. Yang biasa dibaca. <tuh> Okey. Coba di sini uh, yang ber uh, yang bernama Hmm. silakan. Uh, Puan Anita, cuba ayat yang ke-13 ini dibaca. Oh, bukan buat ayat 13 Ayat yang ke-12. Ayat yang ke-12. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktu ma wa asarhum. Ini tolong ayat ini dibaca. Kemudian tentukan kalimah yang anda ketahui makna dia. Fadli. Boleh? Boleh. Ada ke? Wan Anita ada tak? Okey, okey, tak boleh unmute. Okey. Suaranya tak boleh ya. Okey. Apa? Silakan eh uh, Elis Suryani ada. Ada ustaz. Ah okey, cuba Coba ayat yang ke berapa tadi? Ayat yang ke 12. 12. Ya, tolong dibaca kemudian uh, tentukan tunjuk di mana uh, perkataan yang anda telah ketahui di sini. Tafadhali. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma wa atharuhum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Okey. Inna sesungguhnya. Sesungguhnya. Sesungguhnya siapa ni Inna ni? Uh, nahnu tu kami. Okey. Okey. jap Yang Inna ni mana dia sesungguhnya saja? Uh, na Inna uh, sesungguhnya kami sebab okay, ada Inna. Okey. Lagi yang kedua? Nahnu uh, domir um, nahnu uh, kami. Kami. Okey. Uh, lepas tu um, wa nak tubuh ni wa ni atof ke ustaz? Ha ah, wa atof betul atof. Ha uh, um, uh, lepas tu ma ma kod damu ni ma ni apa? Ha ni apa betul ma apa. Ni disebut ma mausul. Ma uh, mausul. Ma yang bermana apa? Okey. Uh, lepas tu wa atof juga. Wa atof juga okey. Uh, home ni um, domir Okay. Mu, mutasil. Mutasil. Yes, mutasil. Okay. Uh, lepas tu, wa okay. atof juga. Wa uh, atof juga. Lepas tu, um, fi huruf uh, jar ke? Fi. Yang mana? Yang oh yang fi ni? Okay, fi. Uh, okay. Uh, lepas tu itu je lah. Dah. Ada lagi uh. tak? Aksainahu?

Okay, kira-kira auntie tahu tak perkataan Nuhyi ni apa makna dia? Tahu tak? Nuhyi menghidupkan. Yes. Okey, siapa yang menghidupkan di sini Nuhyi? Uh, Allah. Yes, okey. Maksudnya Nuhyi ni apa makna dia? Nuhyi kan makna dia adalah menghidupkan. Oh, uh, nun di sini bermakna apa? Nun. Maksudnya macam fi... fiil ke? Yes, ini kan kata kerja, kata fiil nuhyi. Uh, kalau kata itu... fi'il mudhari dan huruf mudhari huruf nun bermakna kami. Um, yes. Lupa lah apa benda. Yes, Okay, tak apa, tak apa. <laughs> Saya tanya <laughs> Okay, tak apa, tak ingat, tak ingat. Kalau al-mautah Al ni kira-kira apa makna dia? Al-mautah. Mautah Mauta ni mansub um, um mud mudaf ilahi ke? Uh, hmm. Bukan. Dia maf'ulun bihi. Tak makna tak. dia. makna dia mautah. Mauta. Mauta mauta orang-orang uh, yang mati. Ya, yes, orang-orang yang mati. Oke okay, dah, cukup dah kan, insyaallah masyaallah tabarak. Okay. Qanizela barakallahu <laughs> feek. Oke, okay, jadi inna nahnu nuhyi. Nuhyi kami menghidupkan. Ya, ini merupakan fi'il mudhari. Al-mauta orang-orang yang mati. Wa naktubu. Naktubu kami mencatat ataupun menulis ma apa qaddamū yang mereka perbuat dahulu wa atharukum dan kesan yang mereka tinggalkan wa kull shay'in dan segala sesuatu ahsaynahu fi imamin mubin kami mencatatnya fi imamin dalam kitab imamin di sini makna dia adalah kitab bukan imam ya Nah ini maksud di sini fi imamin mubin itu makna dia adalah kitab mubinin yang jelas maksudnya adalah lauhil mahfudz. Ha, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamuu wa Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Kata Allah Subhanahu wa taala bahwa kami itu menghidupkan kembali orang-orang yang telah mati. Dan apa yang mereka perbuat dahulu di dunia, sem ada perbuatan baik ke perbuatan buruk ke perbuatan yang terpuji ataupun perbuatan yang tercela, semuanya direkod dan ditulis. Dan kesan-kesan yang ditinggalkan oleh mereka kesan-kesan kebaikan ataupun keburukan ditulis dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala wa kullu shay'in akhsaynahu fi imamin mubin dan segala sesuatu kami kumpulkan kami catat kami rekod kami simpan fi imamin mubin dalam kitab yang jelas yaitu lauhil mahfuz Okey, ayat yang ke-13. Silakan Ati Maimunah. Tolong dibaca. Kemudian tentukan mana kalimah-kalimah yang anti dah pelajari dah ketahui silakan. Ayat yang ke-13. Aa uz billahi wa Wadrib lahum masalan ashabal qaryati iz jaa al mursalin. Mursalin ke mursalun? mursalun. Nah, okey. Wadrib wa ataf wa atof. um bagi mereka oh? di mereka masalan masalan asal al qaryati koryat, is uh, jika jika okey Ke, ataupun ketika ketika, ketika. yes okey ja ahal mursalun okey ada tak ja ahal mursalun ah, kepadanya aha kepadanya okey lagi ketika. di sini itu saja ya Hmm. ada tiga. Wadrib lahum masalan ashab al-qarya. Iza ja'ahal mursalun. Idrib. Tahu tak? Anti maknanya idrib ni apa? Idrib. Daripada, daripada darab Dan apa? buatlah. <coughs> Dan buatlah. Ini bermakna membuat ya. Bukan bermakna mukul. Darab lah itu di antara maknanya adalah berbuat ataupun memukul. -am. Membuatkan... Fi'il amar. Fi'il di sini ya. Kata turuhan. Idrib. Daripada fiil madi darobaya beribu darban. Masalah nih artinya apa nih? Masalan? Masalan uh, perumpamaan. Yes perumpamaan. Ashabal Korea? Ashabal. Uh, yes. Apa artinya kira-kira ashabal Korea nih? Uh, kau ashabal kau. Ashabal. Uh, pen pen apa? Pen penduduk. Ah penduduk. Penduduk. Ashabal ini penduduk. Kalau Korea nih? Penduduk, yes. Penduduk Korea. Penduduk ahli Korea. Kalau dalam terjemahan dia, kalau saya tengok di sini, Ashabal Korea. <coughs> Penduduk suatu negeri. Nah, jadi Korea ini makna dia adalah negeri. Ashabal Korea. Penduduk suatu negeri. Iz-ja-aha. Nah, Cuba macam mana cara menterjemahkan iz ja aha ni? Ketika datang kepadanya... Apa? Okay. Uh, uh, Al-mursalun al Yes, para utusan Atau orang-orang yang diutus Haa, ah, okey InsyaAllah Jadi ashaban ini ingat ya Ashaban ini makna dia adalah penduduk-penduduk Penduduk-penduduk Al-qaryati suatu negeri Jadi ashab al-qaryati Penduduk suatu negeri Ashaban ini dia mudaf Ya, dia mudaf Ashab al-qaryati, yes. oh, okay. Al mudaf Tidak. al ini dia mudaf ilaih. Yeah. Ya. Ashabul kahfi. Ashabul kahfi. Ashabul kahfi. Betul. Ashabul kahfi apa nih? Eh, penduduk, penduduk. Kalau dua. ashabul <coughs> gua. Penduduk penduduk gua. Ashabul kahfi. Coba tengok lagi makna dia yang sesuai dengan apa nih? Dengan tafsir maknawi. Ustaz Kadang yang... dia tak sama tafsir nahu harfiah dengan tafsir maknawi. Okey. Ada ada yang nak bertanya. Siapa tadi? Ustaz yang Korea tu dia kampung pun sama ke? nah kampung pun sama. Alqarnya ini maknanya dia desa, kampung ataupun negeri. negeri. Nah, jadi uh, cuman di sini kena disesuaikan dengan dengan apa? dengan keadaan kalimat. Ini Untuk ayat. dalam ayat yang ke-13 ini makna dia adalah suatu negeri. Suatu negeri ataupun suatu perkampungan boleh. Cuman kalau kita ikutkan terjemahan dia diterjemahkan sebagai penduduk suatu negeri negeri itu kita uh, negeri itu sebagaimana yang disebutkan oleh sebagian fasih disebut an antakya antakya okay itu aja hal maksud jadi maksudnya apa dalam ayat yang kita belas ini wadrib lahum masalan ashab al qariyah ti itu aja mursalun jadi baginda Nabi saw diperintahkan oleh Allah subhanahu wa taala untuk memberikan suatu perumpamaan suatu contoh apa contoh yang dijadikan sebagai perumpamaan di sini Ashabul al qaryah yaitu penduduk suatu negeri di mana ketika itu dahulu Allah Subhanahu wa taala mengutus para utusan ni kepada ashabul al qaryah ni cuman mereka tidak mau beriman nah, jadi jadi kisah ini disuruh ceritakan kembali kepada orang-orang yang tidak mau beriman kepada Allah dan kepada rasulnya okey ayat yang ke-14 id arsalna ilaihi musnini fakadzabu okey siapa yang nak ambil bagian ni sebelum saya tunjuk. Okey, di sini ada Puan Mirlia. Ada? Ada. Okey, insyaAllah. Tabarakat rahmat. Coba ayat yang ke-14 tolong dibaca kemudian tentukan kalimah-kalimah yang anti sudah pelajari ini. Sudah ketahui lah. Bismillahirrahmanirrahim id arsalna ilayhim okay. musnana fakazzabuu ma taazzazna bi thalisin faqalu faqalu inna ilaykum mursalun oke yang pertama id id oke okay. apa makna id apabila apabila atau ataupun ketika atau ketika. okay, silakan lagi. Di mana? Ada lagi tak? Asal. Asalnya kami mengutus. Kami mengutus. Okay. Asalnya kami mengutus. Okay, good. Lagi? Alaihim kepada mereka. Alaihim ke ilaihim? Ilaihim. Okay, berarti ilah di sini ya. Kepada mereka. Ilah ya? Oh, ya oh, ilah Ilai dan him. him. Hmm. Okey, ilaihim kepada mereka. Okey. Isnai Isnaini. Dua orang. Dua orang. Okey. Akal zabu huma. Okey. Mereka mendustakan. Mereka berdua mendustakan. Fakat zabu mereka berdua ke atau mereka orang ramai? Fakat zabu. Mereka Sebab berdua. Sebab di sini fiil madi dipertemukan umar, umar. dengan wal jama. oh, jama. Nah, Fakat zabu maka mereka mendustai mereka berdua. Oh, Oke, okay. huma. Aja deh, huma di sini ya. Oke, okay, huma. huma. Oke, okay, kira-kira huma ini dia merujuk mana rujukan huma di sini? Huma mereka berdua. Yang dimaksud mereka berdua nih siapa? Tahu tak? Nah. Huma mereka berdua. Siapa yang maksud huma mereka berdua nih? Pasti ada di depan rujukan dia. Ada sebelum kalimat ini. Tusan, Ha, ah, utusan yang mana? Isna ini ya, Isna ini. Isna ini, Isna ini. Isna ini. Isna ini dua orang. Ah ha. Nah, ya, utusan dua okay. orang. Oke. Eh fa anzasna bi salisin inna ilaikum mursalun Lagi. Lalu kami kuatkan Lalu kami kuatkan azza yu azizu menguatkan, okay? Azza yu azizu. Menguatkan. Yes, ini menguatkan. merupakan fiil madi yang dipertemukan dengan domirna. Azza ah. nah, kami, Kami kuatkan. Okay. Okay. Bila bi, bisa alisin. Bi. Bisa alisin. Okay. B ya. B dengan B dengan alisin. Tiga utusan. Tiga utusan Ataupun tiga orang. Okay. Tiga orang. Oh lu. lu. Maka mereka berkata. Nah, ya, maka mereka berkata. Fah, maka di sini ya. ya. Oh maka mereka berkata, okay? Inna sesungguhnya kami. Inna sesungguhnya kami, okay? Ilaikum kepada kamu semua. Kepada kamu semua, Mursalun. Mursalun orang-orang yang diutus. Okay, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang diutus kepada kalian semua. Itu secara terjemahan secara maknawi. Nah, kalau diterjemahkan secara harfiah macam tadi itulah. Ketika arsalna kami mengutus ilaikim kepada mereka. fakadzabuhuma fa bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Jadi kata Allah subhanahu wa ta'ala, ini sebenarnya perkataan Nabi Musa alaihi salam. Jadi diperkatakan lagi oleh Allah subhanahu wa ta'ala, ingatlah. Ya, ketika kami utus kepada mereka nih, yaitu mereka ashabul karya nih. Yaitu orang-orang yang tinggal ataupun orang-orang penduduk suatu negeri ini. Ketika diutus kepada mereka ini, dua orang utusan. dua orang utusan ini oleh mereka didustak. Jadi mereka ashab al ini tidak percaya kepada dua utusan yang diutus oleh Nabi Musa AS. Kemudian karena mereka ini tidak percaya kepada dua utusan ini sebagai utusan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan risalah, menyampaikan dakwah, menyampaikan tauhid. Kemudian faazzazna, Kami perkuat lagi, kami kirim lagi. Ya, seorang apa nih bisa lisin tiga utusan maksudnya satu orang utusan dicampur dengan dua utusan tadi yang didustakan tiga orang dah fa'azzas nabi salisin kemudian kami perkuat dengan eh, yang ketiga faqalu inna ilaikum mursalun mereka semua ni tiga utusan ni berkata kepada ashabal qurra inna ilaikum mursalun kami ini sesungguhnya diutus kepada kalian untuk menyampaikan dakwah, ya beribadah kepada Allah, mentauhidkan ke Allah, tidak mensyirikannya, tidak kafir kepadanya dan sebagainya. Baik, ayat yang kelima. Qalu ma antum illa basharum misluna. Ini jawaban mereka ni ashabul qaryah ni. Okey, silakan. Siapa yang ambil bagian ni? Ustaz, maaf ustaz. Yang tiga okay. tu ni ada nama tak? Yang ni yang ni, yang tiga ni ada ada namanya ada yang bernama Samaun tapi ini khilaf di kalangan ulama berbeza lah di sini tiga hmm. orang ni uh, ada yang bernama Samaun siapa lagi yang lupa dulu tadi ustaz jaga utusan dihantar oleh Nabi Musa betul Tuh, Nabi Musa betul kita hmm, arsalna okay. ilaihi muslimin fakadzabu jadi dua utusan ini dikirim oleh Nabi Musa alaihi salam untuk menyampaikan dakwah Kemudian dua utusan ini diingkari oleh ashabul Qur'an ini. Lalu Nabi Musa mengutus seorang utusan lagi. Ah dalam tafsir seperti itu, dijelaskan seperti itu. Wa qalu inna ilaikum mursalun. Okey, yang ke-15. Ayat yang ke-15 silakan ada yang bernama Zakaria Abdul Wahab. <coughs> ah, silakan. Zakaria ada ke? Ada, tak? Okey. Silakan dibaca ayat yang ke-15. Qalu ma antum antum illa basharum mithluna wama anzala al-wahba wama anzala ar-rahman min shay'in okay. in antum illa tadbirun. Okey, yang pertama ma, yang ada ketahui ma, di sini. Ha? Huh? Ma. Ma, okey. Mana dia apa ma ni? Ma apa? Hmm, ma antum. Ma ma mausul ke ma nafi? Antum. Di sini ma nafi ya. Ma, ma nafi. nafi. Yes, ma nafi. Ma yang bermakna tidak. Oke. Okay. Lagi? Antum. Damir. Antum. Ha, sim damir. Makna dia? Makna dia. Kamu. Kamu. Semua. Kamu orang kamu. ramai ya. Oke. Okay. Lagi? Ada tak? Illa. Illa. okey Apa makna illa? Melainkan. Melainkan Basharun. Basharun. Apa maknanya Basharun ni? Basharun maknanya manusia. Manusia. Basharun ni sama dengan Nasun ya. Basharun ni manusia. Basharun. Ba baris fathah. Shin baris fathah. Ra tanwin dhamma. Basharun manusia. Lagi? Uh, Luna Na tu damir. Miss Luna. Miss Luna. okay. Okey, Miss Luna. Kira-kira anda tahu tak apa makna Miss Luna ni? Miss Luna kami. Contoh, kami. Nah, seperti kami. Contoh seperti kami. Seperti kami. Jadi Miss Luna ini makna makna seperti yang sudah dijelaskan tadi. Miss Lu itu adalah makna misal ataupun seperti atau perumpamaan. Jadi Miss Luna di sini makna dia seperti kami. Okey. Wama dan Wama, tidak ma, wa itu atau ma itu. Wa ma, atau ma, ma tidak nafi. Ah nafi. Okey, ma nafi. Ma yang bermakna tidak. Okey. Tu ustaz, ma tu kita belum belajar lagi ustaz. Belum belajar lagi ya? page okay. berapa? Okay. yang ma nafi. Yang ma nafi belum belajar. Ma mausul sudah. Okay, ma yang tidak tu page 18. Belum belajar. Oh, belum belajar lagi ya. Okey. Apa? Okey, silakan. Mama ma Rahman. Okey. Anzala okay. eh Okay. menurunkan, menurunkan. Ar-Rahman pengasih sifat pengasih oke okay. min dari min dari min ini sebut huruf apa huruf huruf jar huruf jar oke okay. min jaizin oke okay. lagi ada lagi tak di sini jaizin sesuatu in jaizin antum illa takdibun in okay. antum in in apa di sini mana in? In antum tidak. Ha? In tidak. Ke? In. Kurang clear suaranya macam mana tadi? In, in. antum illa takdzibun. In uh, sesungguhnya uh, sesungguh atau tidak. Okey, okey. Antum? Antum kamu semua. Kamu semua ini merupakan isim dhamir, okey? Illa illa kecuali atau melainkan melainkan kecuali ataupun melainkan okey bismillah tadribun itu aja ya takribun okey tadribun kalian mendustakan okey ma antum illa basharun misluna wa anzal arrahmanu min shay'in in antum illa takribun ketiga-tiga utusan ini mengatakan kepada ashabul qaryah sesungguhnya kami ini adalah utusan yang diutus kepada kalian untuk menyampaikan wahyu Allah apa jawaban mereka? Qalu. Jawaban mereka menjawab, "Ma antum illa basyarun misluna." Kalian itu sama dengan kami. Tidak ada bukti apa-apa. Kalian itu manusia biasa, sama dengan kami. Tak ada beza kata mereka. "Wa ma anzalar rahmanu min syai'in in antum illa takdzibun." Lalu mereka berkata, "Allah itu tidak menurunkan sesuatu apapun kepada kamu kecuali kalian semua itu adalah sebagai pendusta saja, bukan seorang rasul." Ini kata Ashabul Qaryah. Okey, ayat yang ke-16. Okey, silakan. Sebelum kita, ni mungkin latihan yang terakhir. Lah. Selepas Lepas ni kita pergi kepada surah, apa ni? Uh, mengerti doa. Ayat yang ke-16, silakan siapa yang mau mencoba? in antum yang kita pernah belajar muka surat 11. In tu jika bukannya ini ya, saya. In antum. In antum di sini, in makna di sini adalah mana ma bermakna in di sini bermakna tidak. Yang in di sini. nah yang ha, bermakna tidak. Saja muka surat 11 jika tu. Oh, yang jika yang di situ ya. Tapi biasanya kebanyakan in in apa ni? In yang terdapat dalam Quran kebanyakan dia bermakna jika. Sebab jika. in itu merupakan huruf jazm. In yang seperti itu biasanya membutuhkan jawaban. Contoh seperti, oh, in takum aku. Jika kamu berdiri, aku juga berdiri. In takul aku. Jika kamu makan, aku juga makan. Jadi biasanya in yang bermakna jika tu dia mempunyai jawapan, mempunyai jawapan setelah setelah kata fiil yang telah disebutkan. Nah, ha? biasanya biasanya mempunyai jawapan. Makanya in seperti itu disebut huruf syarat. Ada huruf, oh disebut huruf syarat. Kenapa disebut huruf syarat? karena dia memiliki jawaban dan e, apa nih disebut nanti dalam kata apa nih dalam huruf jazm itu panjang lebar panjang pembahasan masalah ini intinya ini dia juga bermakna jika dan juga bermakna nafi ada yang bermakna seperti itu seperti hal hal ada juga yang bermakna nafi oke okay. nah yang ke-16 ayat yang ke-16 qalu rabbuna inna oke okay, siapa yang ambil bagian nih Ada yang bernama Zarina Muhammad? Ada tak? Ada Ustaz. Ah, ha, cuba. Kolu, cuba ayatnya. Ah, uh, Cuba Mereka baca Berkata. Dulu. Oh, baca dulu. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Okey, naam. Qalu mereka berkata. Mereka berkata, okey. Uh, rabbuna, uh, rabbu Buna. Tuhan na kami. Ambola berarti robuna Tuhan Tuhan kami. Ah Tuhan kami, robuna Tuhan kami. Okey. Ya lamu uh, fi Mudarek. fi mudare uh, uh, dia mengetahui. Dia mengetahui. Uh, inna inna sesungguhnya kami sesungguhnya kami. Inna ni disebut huruf apa? Uh, saya ingat tak. Okay. Inna. Ah taukit. Okey, taukit. Okay. Yang menegaskan. Okey. Uh, ilaikum. Waalaikum. Ila. Ilaikum. Ila. Uh, ila kepada. Ya, yeah, ila kepada. Disebut huruf uh, apa? Huruf haf, uh, uh yes. Betul, betul. Okay. Kum. Uh, kum kamu. Ke, kamu. Mereka ke, kamu. Kamu. Okay, di sini sebut di uh. isim apa? Kum ni. Kum domir. Isim. Kum domil. domil. Yes, Sim domir. Domir apa? Mutasil ke mempasil? uh, mutasil. Mutasil, tersambung ya. Ini disebut domir mutasil. Tersambung apa? Dia tercantum dengan ilah. Ila, Ilaikum yeah. kepada kamu. Ya. Yeah. La mursalun. La di sini kira-kira. La, la, macam tadi. Eh? Uh, apa? apa? Uh, la apa di sini? Ha? Uh, dia Disibu. la macam li itu, tu Ustaz. Macam li. Beza. Beza dengan li. Bukan la eh. di sini. Ha, bukan. Uh, Masih ingat tak? Anda sudah berapa? Apa? Dah ada hmm. ajarkan minggu lepas ke ataupun sebelum oh, tu. Kalau nah, di dah sini tak? lam lam muzah muzah lako ataupun oh. lam taukit ataupun oh. lam ibtidah lam yang bermakna uh, menegaskan sangat kuat. Hmm. hmm. mursalun pendusta tadi eh, diutuskan. tadi utuskan ha, tadi. yang ni? diutuskan lam mursalun betul betul yang diutus orang orang yang diutus. diutus. Ah ha, jadi kalu jadi apa yang dimaksud dalam ayat yang ke 16 belas ni kalu Robuna ya inna ilaikum la Qalu jadi mereka ni berkata. Para utusan yang tiga ni, ha, mereka berkata kepada ashabul qur'an, "Rabbuna ya'lamu inna ilaikum la Tuhan kami itu mengetahui bahwasanya kami ini adalah utusan-utusan yang diutus kepada kalian semua. Manakala kalian itu adalah tidak percaya bahwasanya kami adalah utusan. Tetapi Allah mengetahui bahawa kami ini memang betul-betul utusan yang diutus kepada kalian semua. Ini kata mereka. Jadi okeylah insyaallah kita cukupkan dulu. Baik. Jadi untuk ke depannya apa-apa kalimat yang antum ni ketahui silakan antum sebut. Ya, silakan antum sebut. Entah itu mengetahui kata fiil maknanya apa ataupun kata isim ini maknanya apa silakan. Jadi di samping kita mempelajari tentang perkataan-perkataan yang diulang dalam Al-Quran, kita juga belajar cara memberikan makna lah, cara menterjemah sedikit demi sedikit lah. Kita jangan hanya cukupkan kepada kalimah yang ada di sini. Kalau kita mengetahui makna kalimah tersebut, kita ungkapkan, ya kita sebutkan supaya yang lain juga mengetahui. Nah, seperti itulah uh, kita berlatih dalam ni dalam mengerti harfiah ni. Baik. <tuh> Okey, kita sekarang pindah kepada memahami doa. Pergi kepada muka surat yang ke berapa itu hari ya? Hmm, itu hari muka surat 13 kan? Yang ke-16 mohon ampun dan rahmat. Okey, yang ke-17 sekarang iaitu mohon dijauhi daripada azab jahanam. Ha, ini doa lah. Doa yang paling baik untuk kita baca agar kita itu dijauhkan daripada azab jahannam. Apa Ia ayat dia? A'udhu billahi wa nasyaitanur rajim. Rabbana asrif anna azab jahannam. Inna azabaha kana gharaman. Inna ha sa'at mustaqarraw wa muqama. Okay. Coba anti mai Rabbana. Coba diterjemahkan Rabbana ni macam mana terjemahan dia wahai tuhan kami wahai tuhan kami oke okay. rabbana baik di sini isrib perkataan isrib ini terjemahan maknawi adalah sisihkanlah sisihkanlah azab ya rabbana isrib isrib sisihkanlah anna anna dari kami azab jahannam yaitu azab neraka jahannam ini terjemahan maknawi sisihkanlah azab neraka jahannam daripada kami Nah, kalau boleh terjemahkan secara harfiah ya, isrib maknanya adalah palingkanlah jauhkanlah ha di mana mana secara harfiah ya makna secara maknawi, sisihkanlah azab neraka jahanam daripada kami ha jadi silakan ditulis lagi makna ni di bawah tu dalam kotak yang kosong ha? Dalam table yang kosong Silakan ditulis lagi Kenapa di sini ditulis lagi Supaya maknanya kita ingat Sentiasa kita ingat Jangan hanya kita lihat Ataupun kita baca saja Cuman uh, Apa ni uh, Lebih baiknya Agar kalimah itu kita Mudah diingat Ditulis lagi Isrif makna dia adalah Palingkanlah, jauhkanlah <tuh> Isrif Anna Anna ni Sebelum menjadi Anna, dia tulisannya seperti ini, An, Anna. Jadi noni dia diidogamkan kepada uh, nom Bamerna, Anna menjadi Anna menjadi seperti ini, Anna daripada kami. Apa yang harus dipalingkan, yang kena dipalingkan daripada kami, yang disisikan daripada kami, Azab Jahannam. Oke. Okay. Silakan. Ada. Okey. Oh, InsyaAllah dah tahu semua ni lah. Azab jahannam. Azab jahannam adalah siksa jahannam. Ya. Perkataan azab ni. ya, Perkataan azab juga diterjemahkan sebagai azab. Ataupun siksa. Jadi azab itu dalam bahasa Melayu. Ya, diserap daripada perkataan bahasa Arab azabun. Maknanya dia azab. Kemudian perkataan azab di sini dimudafkan kepada jahanam. Azab jahanam, azab jahanam. Jadi kita boleh menterjemahkan azab jahanam ataupun siksa jahanam. Rabbana srif anna azab jahanam. Wahai Tuhan kami, isrif anna palingkanlah daripada kami azab jahanam, siksa jahanam. Boleh kita terjemahkan seperti itu. Ini juga merupakan terjemahan secara maknawi. Wahai Tuhan kami, palingkanlah, jauhkanlah daripada kami. Ya, azab jahannam, yaitu siksa jahannam. Perkataan apa ini? Perkataan isrib ini merupakan fi'il amar. Fi'il amar, kata suruhan. Daripada fi'il madi, sorofa yasrifu. Sorofa, dia telah memalingkan. Yasrifu, dia akan memalingkan. Ya dia akan memalikan isrif palingkanlah. Ah ha, jadi di sini perkataan isrif ni kita gunakan untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita itu dijauhkan, dipalingkan daripada siksa jahanam. Ha, silakan ditulis nanti ya. Di bawah tu apa yang perlu ditulis ya. Jahannam silakan ditulis lagi tetapi kalau perkataan jahanam insyaallah kita dah fahamlah. Apa makna jahanam itu? Kemudian apa lagi? Uh, azabah. Azaba. Oh, Azaba di sini tak ditulis ya. Baik. Kemudian selanjutnya inna azabaha kana gharama. Kenapa kita meminta perlindungan kepada Allah agar dijauhkan daripada siksa jahanam? Apa isi atau sebenarnya siksa jahanam ini? Inna azabaha. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan inna azabaha. Kita ingat lagi Apabila ada kalimah diawali oleh inna, berarti kalimah tersebut sangat kuat, sangat tegas sekali. Bukan main-main. Inna azabah sesungguhnya azabah siksanya. Ha, kalau dalam uh, terjemahan manawi, sesungguhnya azab siksanya. Tapi kenapa diterjemahkan azab siksanya? Azab sudah cukup siksa, sudah cukup. Uh, Hmm. Okay. Inna azabahu sesungguhnya azab jahannam itu. Ah, ha. baik. Di sini kita berjumpa dengan perkataan ha. Isim domir ya. Ha. Gimana rujukan ha di sini? Ada yang tahu tak? Ha di sini merujuk ke mana? Kepada rabbana ke? Kepada anna ke? Ataupun kepada azab? Jahannam. Yes, jahannam. Yes, jahannam. Jadi ha di sini merujuk kepada jahannam. Ah. Ha. Cuma di sini isim domirnya menggunakan H. Isim domir H, perempuan kan? Kenapa di sini menggunakan perempuan? Ada yang tahu? Kenapa bukan ada bahu? Baru akal. Hah? Jahannam mu'annas. Yes, Jahannam mu'annas. anas Betul sekali, Jahannam mu'annas. Makanya di sini isim domirnya menggunakan H. Inna bahasa sungguhnya siksa jahannam itu karena gharama mengerikan mengerikan sekali ya kana gharama perkataan gharama makna dia adalah mengerikan ini makna secara maknawi ya cuman makna asal dia uh, makna asal dia adalah gharama ni adalah kebinasaan yang kekal Jadi agoroman itu makna dia adalah membinasakan agoroman yang membinasakan, yang menghancurkan. Jadi maksudnya siksa neraka jahanam itu merupakan siksa yang sangat membinasakan, yang mengerikan. Dimana jahanam ini merupakan tempat-tempat orang kafir, kemudian orang munafik, kemudian orang-orang musyrik, orang musyrik, orang kafir, orang munafik nih. akan ditempatkan di tempat yang sama itu neraka jahanam. Makanya kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada siksa neraka jahanam. Selain kita meminta pertolongan kepada Allah dalam doa di dalam solat kita juga membaca doa ini. Rabbana shrif 'anna adzab jahannam inna adzabaha kana gharama. jadi ketika kita menyebutkan doa ini kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh dengan penuh kehusukan, apalagi jika kita itu sudah mengetahui tentang maksud dan makna daripada ayat ini. Ha, boleh kita doa lah. boleh kita doa dalam solat kita ataupun dalam solat malam ataupun dalam apa, apa ni? Dalam waktu-waktu yang istijabah. Innaha sa'at mustaqarra wa maqama. Okay, coba. Innaha ni innaha sesungguhnya dia. Ni sama ya dengarnya ya. Hani dia merujuk kepada jahanam ka sesungguhnya dia jahanam tu saat saat apa artinya saat seburuk-buruk ya eh? oh, ada di sini di bawah ya seburuk-buruk nanti tulis lagi di bawah saat makna dia adalah seburuk-buruk ini merupakan fiil madi ini merupakan fiil madi yang dipertemukan dengan ta uta -ut nis sakinah atau perempuan yang disukunkan ataupun yang dimatikan inna ke sesungguhnya jahanam saat seburuk-buruk ataupun dia seburuk-buruk jadi di sini saat ini adalah fiil maudhi ya dipertemukan dengan ta utaknis Kenapa di sini ada ta Karena hmm. ada isim yang dirujuk. Isim hmm. yang dirujuk adalah muannas saat jahannam. Nah, isim ya, yang dirujuk enak. adalah muannas yaitu jahannam saat dia seburuk-buruk. Seburuk-buruk apa? Mustakaron. Apa artinya mustakaron? Tempat penempatan. Tempat penetapan. Makna asalnya mustaqarran adalah tempat menetap. Mustaqarran tempat menetap. Maksudnya tempat kembali lah. Tempat manusia yang kufur kepada Allah nanti. Tempat mereka kembalinya adalah jahannam. Okay. Wa muqaman dan tempat kediaman. Nah. Ini tempat kediaman ini dia terjemahan secara harfiah. Jadi muqaman ini makna dia adalah tempat kediaman. Kalau mustaqarran tempat menetap. Kalau muqaman tempat kediaman. Kedua-duanya ini secara makna sama lah. Ha. Sedangkan makna ria secara secara maknawi tempat tinggal yang amat buruk. Ha. Jadi mu muqaman ni makna dia adalah tempat tinggal. Ya tempat tinggal. Kalau tadi mustaqarran adalah tempat hmm. penetapan. Inna ha sa'at mustaqarran wa muqama. Makna dia sesungguhnya neraka jahannam itu tempat penetapan dan tempat tinggal yang amat buruk. Ha, jadi kalau kita sudah paham tentang doa ni, ha, tentang doa ni, maka kita uh, baca doa ini uh, agar uh, supaya kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada siksaannya yang sangat mengerikan yaitu azab Jahannam. Boleh kita doa ni. Ajarkan kepada anak-anak kita, kepada orang lain, ya. Uh, untuk kita minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala melalui berdoa dengan ayat ini yaitu ayat uh, surah Al-Furqan ayat yang ke-65 sehingga 66. Baik. Kemudiannya lagi masih ada waktu lagi ya? sampai. Eh uh, tadi 4.00. Uh, Okelah cukupkan di sini saja ya. Kita ambil satu doa saja. Jadi antum silakan hafalkan ni, Rabbanaṣrif 'annā 'aḏāba jahannam. Biasanya Uh, kalau kita sudah mempelajari tentang makna uh, Kalimah demi kalimah Satu persatu daripada kalimah tersebut InsyaAllah kita mudah untuk menghafalkan Apalagi kita tahu maknanya Rabbana wahai Tuhan kami isrif palingkanlah, sisihkanlah azab jahannam, siksa neraka jahannam daripada kami Inna azabah sesungguhnya siksanya Kana gharama sangat mengerikan Inna ha sesungguhnya neraka jahannam sa'at mustaqarr wa muqama seburuk-buruk tempat penetapan dan e, tempat tinggal yang amat buruk. Oh, di sini tak disebutkan ya, eh? seburuk-buruk tempat penetapan. Ala kulli hal bergantunglah terpulang kepada kita macam mana cara menterjemahkan ayat tersebut. Yang terpenting terjemahan itu e, tidak lari daripada maksud yang diinginkan oleh ayat tersebut. Masih selari dengan ayat mak, maknawi. Kalau diterjemahkan secara harfiah memang dia agak beda sedikit. Naam. Hadza wallahu ta'ala alam aku qawli hadza insyaallah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Semoga ini bermanfaat bagi kita ni. Silakan hafalkan kalimah-kalimah yang kita sudah ketahui hafalkan ya. Hafalkan. Entah itu kita mendengar daripada seorang ustaz ataupun mendengar daripada kawan kita, kita catat. Apabila kita mendengar arti ini seperti ini, catat. تمودي نحاف <applause> القد آه نعم آه أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته